Hai, selamat datang ke podcast Pena yang Bersarang. Bersama saya, host setia anda, siapa lagi kalau bukan saya, Nurul Afifah. Pada podcast hari ini, kita akan membahaskan puisi yang lain pula yang bertajuk Kasihnya Seorang Abang dan juga Bintang di Hati. Baiklah, pada episod yang sebelum ini, kita telah membawakan tema yang bertajuk kasih sayang antara ibu bapa. Pada episod kali ini pula kita membawakan tema yang lain pula, masih juga kasih sayang, namun kasih sayang antara adik-beradik. Dan dengar-dengar tetamu saya pada hari ini juga adalah seorang rakan saya juga di universiti yang dekat dengan saya, dan dia akan menemani kita pada episod hari ini dan akan membacakan puisi jugalah. Dan juga ada juga cerita-cerita dia yang berkenaan adik-beradik dan juga pengalaman hidup. Okay, hai, saya Kinata, kawan kepada Nurul Hafifah. Okay, hari ini saya akan kongsikan sedikit pengalaman lah, mungkin ya, relate dengan kehidupan saya juga pasal adik-beradik. Kita dengarlah dulu ya nanti. Ya, dengar je, setia aja mendengar ya. Sebab pada itu segmen ketiga ya, Cik Nata. Itu segmen ketiga. Ya. Okay, segmen first time. Maklumlah, sebenarnya Cik Nata ni sebenarnya baru first time dia masuk podcast, jadi dia agak malu-malu dan begitulah. Malu lah ni sebab selalunya baca puisi diam-diam kan. Sekarang ni kena baca puisi, kasih dengar semua orang, lepas tu di sebelah kawan lagi. Malu kan jugalah. Lepas tu Cik Nata ni sebenarnya bukan dalam bidang bidang yang sama dengan saya. Dia bidang teater. Jadi sebelum itu saya mau terangkanlah, step podcast ni dia ada 3 segmen. Segmen yang pertama ni kita akan baca puisi Cik Nata. Lepas tu kita akan baca maksud. Untuk segmen kedua pula kita akan bercerita tentang Cik Nata cakap tadi lah, bercerita tentang relate yang pasal adik-beradik kan. Jadi Cik Nata akan kongsikanlah sedikit pasal kisah Cik Nata, dan saya pun akan berkongsi juga. Waduh. Okey. Saya sedia sudah ni. Okay. Untuk segmen ketiga pula kita akan cerita tentang orang lain pula, yang cerita yang kita pernah dengar yang betul-betul berlaku. Kan? Faham. Okay. Tunggu apa lagi? Mari kita mulakan. Jom. Baiklah, bagi segmen yang pertama ni, macam saya cakap tadi, kita akan baca puisi. Dan memandangkan Cik Nata ni macam masih malu-malu, jadi biarlah saya yang duluan yang baca puisi. Okay, tajuk puisi saya yang bertajuk Bintang di Hati. Di bawah langit biru terbentang luas, kita bersama meniti masa. Walau ombak menghempas deras, kasih kita takkan sirna. Dari kecil kita berpimpin tangan, tangis dan tawa bersulam rindu. Jatuh bangun bukan halangan, kerana kau di sisiku selalu. Saat gelap menyelubungi hati, engkaulah cahaya menerangi. Saat dunia seakan pergi, engkaulah harapan tak bertepi. Biar masa mengukir usia, kasih kita tetap sama. Adik dan abang, kakak dan adik, kasih ini takkan berakhir. Baiklah, ini pula maksud bagi setiap rangkap. Bagi rangkap pertama, mungkin para pendengar juga ada yang tak faham kali dengan puisi yang saya baca tadi. Mungkin dia ada maksud yang tersirat. Jadi saya akan bacakanlah setiap maksud bagi rangkap ini. Bagi rangkap pertama, puisi ini bermula dengan menggambarkan keakraban adik-beradik yang sentiasa bersama sepanjang hidup mereka, walaupun menghadapi cabaran dan kesukaran dalam kehidupan, yang diibaratkan ialah, macam kita tahu, kasih sayang antara adik-beradik ini diibaratkan seperti ombak yang hempas deras kan. Mesti ada pasang surutnya, mesti ada yang macam bergaduh kah, berkasih sayang balik kah. Tapi kasih sayang antara adik-beradik ni tetap akan teguh dan tidak akan pudar. Bagi rangkap kedua pula, maksudnya
sejak kecil ni kita sebagai adik-beradik ni perlu saling menyokong antara satu sama lain. Dalam adik-beradik juga kita mesti pernah menangis dan ketawa sama-sama kan, melalui suka dan duka dalam kehidupan. Walaupun kita ni sering menghadapi kegagalan atau cabaran dalam hidup, adik-beradik lah yang tetap ada untuk membantu dan memberi semangat. Yang nombor satu, walaupun kita ada kawan kah atau ada pasangan kah, tapi bila kita ada masalah mesti kita akan cari keluarga dulu kan, terutamanya adik-beradik. Bagi rangkap ketiga pula, apabila seseorang dalam kalangan adik-beradik kita ni yang berasa sedih ataupun kehilangan arah, saudara adik-beradik inilah yang menjadi sumber kekuatan dan juga cahaya harapan. Kasih sayang antara adik-beradik ni tidak hanya akan terjalin dalam kegembiraan, tetapi juga dalam kesedihan dan juga kesusahan. Bagi rangkap keempat pula yang paling terakhir, masa mungkin berlalu dan usia semakin meningkat, tetapi kasih sayang antara adik-beradik ini tidak akan berubah. Hubungan antara adik-beradik ini akan kekal erat dan tidak akan berakhir walau apapun yang berlaku. Jadi secara keseruan ni sebenarnya puisi ini menggambarkan tentang keindahan dan juga keteguhan kasih sayang antara adik-beradik kita. Betul tak, Cik Nata? Betul. Saya sangat speechless ya mendengarnya. Betul. Tapi tidak boleh berkata-kata, sudah. Jangan risau Cik Nata, selepas ini Cik Nata juga yang akan membaca puisi. Aduh, saya dubdak. Betul nih, saya nervous nih sekarang nih. Okay. Baiklah, tanpa membuang masa, saya mempersilakan Cik Nata untuk membaca puisi. Okay, sekarang giliran saya pula yang baca puisi ya. Maafkanlah ya para pendengar kalau saya baca puisi ini tidak berapa cantik. Enggak apa. Okay, bismillah. Okay, tajuk puisi ini Kasihnya Abang. Betul. Okay. Di antara mereka, aku satu-satunya adik perempuan yang disayangi sepenuh jiwa. 4 abang pelindung yang setia. Dalam hati mereka, kasih tak pernah pudar, tetap ada. Mereka berjuang melangkah di jalanan dunia, tapi abangnya tetap menjaga, penuh rasa. Meskipun sering terluka, tidak pernah ada, kau tetap melindungiku di saat duka dan suka. Wajah abang penuh semangat, berusaha. Mereka bawa harapan meski terhempit rasa. Di balik senyuman, mereka adalah penjaga, satu-satunya adik yang selalu mereka jaga. Dalam pelukan, mereka aku temui kedamaian. Kasih yang tak pernah berkesudahan terus berkembang. Walau hidup penuh ujian dan cabaran, abang-abang, kau selalu ada menemani perjalanan. Wow. Macam sambil baca tu macam mau meniti pula air mata ya. Macam rindu pula dengan abang-abang. Ece. Ya, sebab saya ni memang rapat betul dengan abang-abang saya 4 orang tahu. Ya. Untuk makluman para pendengar, sebenarnya puisi ni saya buat khas untuk Cik Nata. Wow, patutlah. Ya, sebenarnya sebab Okay. Cik Nata sebenarnya dalam adik-beradik ada 5 orang kan? Ya, ada 4 Cik orang Nata abang. ya paling bungsu, Betul. dan keempat-empat yang di depan ni semuanya abang. Ya, Maksudnya betul. Cik Nata lah satu-satunya perempuan dalam adik-beradik. Betul. Dan kalau kita dengar pun tadi Cik Nata cakap kan, dia berkisarkan tentang seorang adik perempuan ya, kan, yang lainnya semua lelaki. Okay lah, saya mau cakap sikit lagi lah. Kalau tapi mungkinan lah kan, ataupun nanti saya lah kasih dengar sendiri dengan abang saya. Bang, dengar dulu puisi ni saya buat untuk kamu berempat. Walaupun bukan saya yang buat. Untuk kamu lah kasih dengar, sebab saya sayang kamu. I love you abang-abangku. Kan. Okay. Tadi sudah Cik Nata bagi tahu melontarkan puisi. Jadi sekarang apa kata Cik Nata bagi tahu apakah maksud setiap rangkap tersebut? Okay, setiap rangkapnya tu ya. Waduh. Okay lah, saya bacakan saya bagi terangkan sikit tentang puisi yang saya baca tadi, setiap rangkap. Okay. Rangkap yang pertama yang boleh dimaksudkan,
dalam keluarga ni adik perempuan adalah satu-satunya di antara abang-abangnya, macam saya sendiri. Ya, Saya betul. adik bungsu di antara 5 orang adik-beradik tu, dan 4 tu semua lelaki. Dia disayangi sepenuh hati oleh 4 abang yang menjadi pelindungnya. Kasih sayang mereka terhadapnya tidak akan pernah pudar dan sentiasa ada dalam hati mereka. Bak kata pepatah, air yang dicincang tidak akan pernah putus. Gitu. Untuk rangkap yang pertama lah. Untuk rangkap yang kedua maksudnya. Walaupun abang-abang ni berjuang untuk mencapai cita-cita dan menghadapi cabaran hidup, mereka tidak pernah melupakan tanggungjawab mereka sebagai pelindung adik perempuan mereka. Walaupun mereka menghadapi kesusahan atau kesakitan, mereka tetap menjaga adik mereka baik dalam waktu gembira ataupun susah. Demikian abang saya pun begitu. Sentiasa bertanggung jawab untuk saya. Sampailah saya besar sekarang ni pun, dorang sentiasa bagi saya duit walaupun dong sudah kahwin. Walaupun dong sudah ada anak, saya sentiasa paksa minta duit dong bagi. Cik Nata sebenarnya suka menagih duit abang. Ya, betul. Dalam raya kan. Saya kan tagih lagi. Okey, kita teruskan pergi rangkap yang ketiga. Rangkap yang ketiga pula maksudnya. Abang-abang ni penuh semangat dan berusaha keras dalam hidup mereka. Walaupun sering tertekan dengan perasaan mereka sendiri, mereka tetap menjaga adik perempuan mereka. Senyuman mereka adalah cara mereka menunjukkan kasih sayang dan pelindungan kepada adik mereka yang satu-satunya. Oh, ini tidak. Ini macam sebaliknya dengan saya ya. Abang-abang saya pula kalau tunjukkan kasih sayang bukan dari senyuman. Jadi dia apa ya? Ini dari orang suka mengejek saya. Okey, orang akan cakap, aduh, Umi kenapa muka kau buruk? Umi kenapa kau bau? Itu cara dorang lah macam untuk bermain dengan saya. Rasanya itulah cara dorang tunjuk kasih sayang kali kan. Ya, Kalau betul. senyuman tu semua orang boleh bagi senyuman. Okey lah, rangkap yang seterusnya paling last. Okey. Saya nak sabar pula mau habis ya. Okey, rangkap yang keempat maksudnya. Adik perempuan ini merasakan ketenangan dan kedamaian dalam pelukan abang-abangnya kerana kasih sayang mereka yang tiada batasnya. Walaupun hidup penuh dengan pelbagai cabaran, abang-abangnya sentiasa ada untuk mendampinginya, memberi sokongan sepanjang perjalanan hidupnya. Itu betul, sangat betul. Selain orang tua kita, adik-beradik kita pun sentiasa ada dengan kita kan. Betul. Betul kan? Okeylah. Baiklah tadi apabila Cik Nata habis memberikan maksud puisi, jadi ini maksudnya tanda kita sudah habis segmen yang pertama Cik Nata. Oh begitu saja ni. Ya, tapi kita masih ada segmen kedua dan ketiga ya. Okey. Jadi untuk para pendengar yang masih stay dekat podcast kami ni, Ya, stay tune ya guys. ya, kita akan berehat selama 2 minit dan kita akan kembali pada segmen yang kedua. Okey. Bye-bye. Bye-bye korang. Hello guys. Masihkah dekat sini? Masihkah mendengar kami, podcast kami ni? Baiklah, untuk segmen kedua ni kita akan korek sedikit lah kisah adik-beradik tentang Cik Nata ni kan. Memandangkan Cik Nata adik bungsu, mesti banyak pengorbanan abang-abang kan dekat kepada Cik Nata. Banyak. Jadi tanpa melengahkan masa, saya nak tanya Cik Nata lah. Memandangkan Cik Nata satu-satunya anak perempuan dan belum berkahwin kan. Lama lagi tu. Lama lagi. Jangan dulu yang tu. Dan Cik Nata dah cakap tadi kan, walaupun sudah berkahwin tapi Cik Nata masih lagi menagih duit dengan abang-abang. Masih itu tanggungjawab dorang sampai sudah berkahwin. Ya. Okay. Sampai dana. Baiklah. Selain itu saya nak tanya jugalah Cik Nata. Selain yang bagi-bagi duit tu, Apa minta tu? duit, Apa ni? apa lagi pengorbanan besar yang
abang-abang Cik Nata bagi kepada Cik Nata? Aduh, kalau diceritakan ni satu-satu ni panjang, banyak kan. Tapi mungkin salah satu yang betul-betul saya ingat, betul-betul saya simpan. Saya mulakan ni? Boleh. Yang betul-betul saya simpan sampailah harapan yang besar lah untuk saya capai nanti untuk dorang, untuk orang tua kita. Bukan saja untuk orang tua kita, tapi untuk adik-beradik juga. Betul. Salah satunya macam panjang mau diceritakan kan? Macam mau bercerita, macam bukan podcast nih jadinya ya. Begini, mulanya pengorbanan abang saya dulu. Mungkin boleh ceritakan pasal yang sebelum mau masuk itulah nih orang punya pengorbanan sebelum saya masuk universiti. Ceritanya begini, waktu kan kita tunggu panggilan daripada apa namanya tuh? UPU. UPU. Masa tu saya diam-diam di rumah, lepas tu keluar keputusan UPU. Saya happy, saya baca, wah saya dapat. Lepas tu orang pertama yang saya bagi tahu mestilah orang tua kita kan. Ya, lagipun abang saya tidak di rumah. Lepas tu saya bagi tahu orang tua saya, bilang, "Mak, Pak, saya dapat masuk universiti, begitu begini. Dorang happy lah." Sampai adalah juga momen mama saya menangis. Lepas tu kata mama saya, "Alah, sekarang masa tu kan bapak saya tidak bekerja sudah." Jadi mama saya bilang, "Coba bagi tahu abang-abangmu." Dia bilang, "Mana dorang boleh tolong kau, lagipun dorang punya harapan pun ada juga kan, dorang masih habis kau belajar, capai cita-cita kau." Lepas tu aku bilang, "Iya kan." Lepas tu saya naik pergi bilik, saya sendiri je naik pergi bilik, saya call abang saya. Saya call abang saya yang pertama dulu. Saya bilang begini, tidak, saya call abang saya yang kedua dulu. Sebab selalunya kan kalau saya ada masalah atau apa, saya suka kongsi dengan abang saya yang kedua. Saya call. Sebab biasanya bungsu rapat dengan nomor 2. Betul. Kan? Lepas tu saya call lah, aku bilang, "Halo," aku bilang, "Assalamualaikum abang." Saya bilang, "Waalaikumsalam, kenapa Umi?" "Bang," aku bilang, keputusan UPU sudah keluar." Jadi abang tanyalah, "Jadi apa?" "Saya dapat dekat Universiti UMS." Saya bilang, "Wow, alhamdulillah." Tapi dia terus diam. Terus saya pening, kenapa? Terus aku bilang, aku tanyalah, "Abang kenapa diam?" Saya bilang, "Tapi Umi sekarang masa tu abang saya tengah down. Dia hilang kerja." Ya, dia hilang kerja. Yang nomor 2 tu lah. Yang nomor 2 dia hilang kerja. Lepas tu saya bilang, dia bilang begini, "Umi," dia bilang, "bukan abang tak mau tolong kau atau abang tak mau bagi kau belajar." Dia bilang, "Tapi sekarang ni abang betul-betul down, abang tiada kerja langsung." Dia bilang, "Abang tengah cari balik." Dia bilang, "Macam mana mau dapat kerja balik." Lepas tu saya tahu abang saya yang tu kan, dia selalu bagi keluarga kami. Dia semacam ibarat tulang punggung keluarga sudah, dia selalu bagi, dia belanja. Abang pertama pun demikian begitu juga, tapi abang kedua ni dia lebih macam fokus betul dengan keluarga. Sampai kan dia mau kawin pun dia kasih, nantilah belakang begitu. Mengutamakan keluarga. Jadi bila dia cakap begitu, saya macam yang, iya Kak. Terus dia bilang, "Kalau Umi mau, kita boleh tunda." Dia bilang, "Kan pengajian tu boleh tunda kan?" Dia bilang, "Boleh je ambil nanti bila Umi sudah betul-betul siap atau udah apa." Dia bilang, "Kewangan kita sudah stabil." Dia bilang begitu. Terus dia cakap, "Iyalah." Bilang. Tapi masa tu saya menangis. Menangis sebab? Ya, saya off telefon lah. Masa saya menangis, diam-diam di bilik. Macam yang sebab putus harapan. Iya, putus harapan. Sumpah demi Allah saya menangis betul-betul down di situ kan. Macam yang, ya Allah, bukankah ni aku bilang aku punya harapan untuk dapat sambung belajar sampai habis belajar. Lepas tu tiba-tiba, kenapa begini aku bilang. Lepas tu mamaku naik, dia macam paham perasaan tu, macam yang, kenapa anak aku di atas dia diam-diam je kali ya. Lepas tu dia naik, dia tanya, "Mi, kau kenapa?" Dia cakap pula, abang bilang dia dapat tolong untuk masuk sebab dia bilang dia punya kerja pun sekarang dia dah stop, dia kehilangan kerja. So jadi dia takut nanti iuran akan datang begini, banyak keperluan kan belajar." Ya, betul. Jadi mamaku pun macam yang dia diam, dia tak tahu macam apa-apa je di situ. Lepas tu tiba-tiba bapak saya bilang, "Cuba call abang kau." Dia bilang yang satu. Mana tahu tiba dia ada lebih boleh tolong kau. Lepas abang yang keberapa ya? Pertama. Yang pertama. Lepas tu saya call abang saya yang pertama. Lepas tu saya call dia pun
dalam keadaan yang, sebab abang saya yang pertama dia memang sudah berkeluarga, dia sudah ada adik, ada anak. Jadi tanggung jawab dia bukan saja untuk keluarga dia sendiri, untuk macam bini dan juga banyak anak. Jadi cakap dengan dia pun macam berat juga. segan kan. Tapi saya teruskan je bilang, bang, dia cakap, kenapa Umi? Abang, keputusan Umi keluar sudah, jadi Umi dapat. Tapi kalau tiada juga macam abang macam tak dapat tolong, tak payahlah, aku bilang. Boleh juga ni nanti. Lagipun abang Lalan sudah janji juga dia akan tolong juga kalau dia sudah ada kerja balik. Lepas tu abang aku diam juga. Lepas tu aku masih menangis. Masa aku cakap dengan orang tu pun bukan selancar ini tau. Aku cakap dengan orang macam yang terbata-bata, yang macam yang diam. Lepas tu bercakap diam, macam berat betul mau cakap. Lepas tu dia cakap, Umi betul-betul mau belajar kah? Aku bilang betul. Sebab ini salah satu impian Umi kan, masuk university. Lepas tu dia bilang, betul, dia bilang. Sejujurnya dia bilang, abang bukanlah besar sangat pun, dia bilang gaji abang macam begitu. Tapi kalau Umi betul-betul, dia bilang abang boleh carikan Umi, dia bilang. Lepas tu keluar keputusan UPU kita tu, kita masuk minggu ke depan kah tu? Kah macam mana, berapa bulan ke depan tu? Kita masuk 31 bulan 10. Ada masa gitu abang saya carikan duit untuk saya. Saya tak tahu dia cari duit daripada mana, tapi kakak ipar saya pergi bongkar. Saya menangis itu, kalau mau tahu ke apa. Di sini je tahu saya bagi tahu begini, saya cerita begini. Dan ini eksklusif ya di podcast saya. Abang Jangan nangis. Abang pertama saya tu kan, dia nak bagi tahu dia dapat dari mana. Jadi kakak ipar saya bagi tahu, dia bilang, Umi, tahu kah? Dia bilang, kan 2,000 tu kita bayar tu. Uang pendahuluan sebenarnya, uang pendahuluan masuk UMS. Umi tahu kah? Dia bilang, abang dapat dari mana? Masa tu memang betul-betul aku dah tahu kenapa adik-beradik dan tu semua down, yang macam masalah daripada keuangan. So ipar aku cakap begini, dia bilang, Umi, kamu tahu, dia bilang, abang pergi jual, dia bilang, TV kakak. Dia jam gitu tu macam TV dan rumah. Iya, terus macam yang, ya Allah tuanku, kenapa abang sanggup jual sampai jual barang gitu? Tak payah pun, aku nak minta pun. Kalau nak dapat tak payahlah, aku nak paksa pun. Lagipun rezeki orang lain-lain, mana tahu tiba-tiba di tempat lain rezekiku kan. Tapi semangat abangku punya semangat tu kan, dorang punya happy aku dapat tu, dorang sanggup untuk cari. Dan saya dapat tahu sebenarnya Cik Nata salah satunya dalam adik-beradik yang dapat meneruskan pengajian ke Menara Gading. Betul. Jadi harapan jadi aku belajar di sini nih, harapan yang aku bawa besar. Harapan dari orang tua, adik-beradik. Harapan dari adik-beradik. Jadi macam ibaratnya, kalau aku tak buat betul-betul, kau mau buat apa Nata? Kau mau kasih kecewa dorang macam mana? Dorang sudah berusaha betul untuk dapatkan kau tu, untuk dapatkan apa yang kau mau tu. Takkan ini pun kita tak boleh berusahakan untuk capai untuk dorang. Jadi pengorbanan dorang untuk aku memang besar. Bagi aku, mungkin orang dengar, ini je pun ini je yang korang cakap. Pengorbanan bagi aku tu sangat besar sudah. Pengorbanan yang sangat besar sudah untuk aku. Sebab dalam kehidupan kita pun tak semua berkeluarga itu mampu kan. Betul. Apalagi untuk sambung belajar. Banyak betul, orang dia dapat tawaran, tapi disebabkan masalah keuangan juga dia dapat sambung belajar. Sebab kawan saya pun ada juga disebabkan keuangan dia tak dapat sambung. Jadi dia terpaksa dia yang kerja, jadi dia tak teruskan dia punya pembelajaran. Tapi alhamdulillah sekarang abang-abang aku semuanya kerja dorang semua stabil, sudah balik. Abang yang nombor 2, tapi sayangnya abang yang nombor 2 dia jauh bekerja. Dia di Johor. Kemana ya? Ke Johor. Jadi tapi alhamdulillah, walaupun dia jauh di Johor, yang penting duit saya masuk ada ya. Alhamdulillah. Yang penting duit ya guys. Itu yang paling penting. Kalau ada abang-abang dan juga kakak-kakak, jangan lupa tagih duit. Betul. Aduh, sejujurnya saya awkward bercerita di sini tahu. Betul, saya tak tahu bercerita dengan siapa. Yang saya nampak kau je di sini ni rekam voice je. Nasib voice je ya. Muka dah nampak. Mungkin kalau nampak muka, nampaklah muka Sinata yang mau nangis. Jangan. Tapi untuk abang-abang tercintaku, I love you. Kamu adalah superhero Umi. Itu je lah.
Mungkin saya sendiri dan juga para pendengar yang dengar kisah Cik Nata, yang kisah abang yang berjuang sampai sanggup gadaikan TV di rumah semata-mata untuk Cik Nata sambung belajar tuh. Mungkin bagi orang alah gadai TV je pun, tapi bagi kita yang kita nampak abang-abang kita pun susah tapi sanggup buat berkorban untuk kita, itu ada perkara yang sangat-sangat besar. Betul. Macam kisah Cik Nata juga, saya pun ada kisah sendiri. Oh ya. Oh tapi sebelum tu untuk pendengar TV tu sudah diganti balik ya sebab kakak ipar lagi besar kah? sebab kakak iparku menagih. Ya menagih. Menagih dengan siapa? Dengan anda? Lakinya. Laki. Kalau dengan saya tidak mampu lagi. Nantilah bila kerja ya. Tapi bahayanya diganti rugi tu macam bertambah lagi nampaknya tu. Bukan setakat TV tu. Alah biasalah kan bini kan. Ya betul. Okay. Saya nak sabar jadi mau dengar kisah kawan saya nih. Kalau saya pula Entahlah terlampau menyentuh hati sangat ya. Kisah saya pula saya ada seorang kakak. Dia belajar di YTM. Semasa saya masuk, sama juga macam Cik Nata, masa mau masuk UMS ni, saya tak tahu apa-apa. PTPTN pun saya tak pandai apply kan. Semua borang-borang tu saya tak tahu yang berkenaan dengan mohon-mohon mohon-mohon bantuan ke apa, saya tak tahu. Dan setiap urusan tu saya suruh kakak saya yang paling sulung tu buat. Jadi apa-apa pun, sedangkan sekarang STR tu, bantuan STR bantuan kerajaan tu saya suruh dia yang ngurus ya. Sebab saya tak pandai mengurus. Jadi kalau ibu saya tu memang dia tahulah saya ni memang tak pandai mengurus bab-bab yang memohon-mohon. Pengurusan ni lah. Ya bukan saya maksudnya ya. Tapi saya suka duit. Sama macam semua orang cinta duit. Ya betul. Siapa je nak cinta duit kan? Okay, itu pasal kakak saya yang sulung lah. Kalau saya anak kedua, lepas tu saya ada adik yang nombor 3 lah, perempuan. Dia ni selepas SPM, dia dah ada rezeki lah mau sambung STPM sebab result dia macam tak memuaskan kan. Jadi disebabkan time tu saya dan kakak saya pun belajar. Kakak saya di YTM jauh kan, dengan dia makan lagi apa saya kan. Lepas tu saya lagi di sini. Lepas tu dia terpaksa lah bekerja di Semporna untuk, jadi setiap gajinya tu dia akan bagi kami lah berdua untuk sambung belajar. Sweetnya. Ya itu adalah pengorbanan adik saya lah. Adik yang berkorban ya. Ya, jadi saya harapkan kalau dia dengar nih sekarang, saya harapkan semoga satu hari nanti kalau dia rezeki dia dapat sambung belajar. Kalau tidak pun dia dapat kerja yang lebih baik daripada yang dia kerja sekarang. Lepas tu gajinya lebih tinggi daripada dia dapat gaji sekarang. Lepas tu mungkin Allah gantilah. Mungkin dia pernah telah kan dia sambung dia tanggung kami belajar. Lepas tu tanggung dalam rumah lagi. Dia tolong ibu bapa kami lagi di rumah. Sebab kami 2 orang belajar kan. Dia salah-satunya je perempuan di rumah. Jadi dia sementara dia dalam dia bekerja, dia tolong juga ibu bapa di rumah. Itu anak yang berbakti tu. Ya. Jadi itulah kisah saya dan juga kisah Cik Nata. Yang ini adalah kisah sebenar ya. Para pendengar. Ini saya kekok sudah nih sampai cerita semua. Tapi enggak apa. Baiklah, nampaknya jadi pembakar semangat kita juga kan. Pembakar semangat kita sebenarnya untuk belajar lagi. Belajar kan? lagi ya. Walaupun kadang ada masa yang kita malas juga kan. Manusia tidak akan lari dari sikap malas. Baiklah, nampaknya kita telah terlampau panjang nih kan segmen kedua nih. Oh ya, panjang kan? Mungkin sok meluah kali kan. Jadi panjang tuh. Dah ada tempat meluah jadi luar di podcast. Iya. Sebab muka nak dinampak juga. Betul. Jangan ragu-ragu. Jadi apa kata kita berehat sebentar dan kita bertemu pada segmen yang ketiga. Bye bye. Okay guys, bye.
Oke guys, hai, kembali lagi kita pada segmen yang terakhir. Wah, saya jadi host sudah nih. Alamak, Saya dia mau cara job saya guys. Saya tukar tempat sudah nih daripada tetamu jemputan kepada host Anda. Oke, sebelum kita memulakan segmen kita yang seterusnya. Segmen yang terakhir. Segmen yang terakhir. Oke, saya perkenalkan diri. Enggak bah, main-main saja. Oke, di segmen terakhir nih. Oke, Cik Bipa kita mau buat apa? Aduh, saya nak tahu nih. Alamak, segmen yang ketiga nih macam bukanlah mau sebar aib ya, bukan. Betul. Tapi kita mau Bukan. cerita pasal kisah nyata. Mungkin pernah kita alami kah, ataupun kita pernah dengar, ataupun kita pernah nampak yang pasal adik-beradik. Oh, pasal adik-beradik nih. Banyak case nih Banyak pasal kan, adik. banyak. Keseliling kita pun pernah kita berlaku, nampak kan, ya. pernah berlaku. Dalam keluarga pun mungkin. Ya, dalam keluarga pun pernah. Okey, siapa yang mau mulakan dulu? Saya rasa Cik Nata ni banyak cakap lah. Jadi saya rasa Cik Nata ni mesti banyak kisah yang Cik Nata tahu kan? Ya, sebab saya sudah hidup 23 tahun. Alamak. Jadi 23 tahun je, guys. setiap saat itu saya ada cerita. Wih, Alamak. dari perut lagi tu kali kan? Okey, enggak lah. Okey, saya mula nih. Mula. Okey. Kalau dari saya ya, Kisah yang nyata. saya nampak banyak sebenarnya, dari kawan-kawan cerita juga, dari yang saya alami sendiri, pengalaman sendiri juga. Tapi kalau adik-beradik kandung tak ada ya. Maksudnya pengalaman sendiri itu macam mungkin pacik-macik begitu dari sebelah bapa, mama itu. Tapi yang saya mau kongsi sekarang nih, yang saya pernah kena cerita lah oleh kawan saya dulu. Kawan dari Kawan mana sekolah, ya? kawan sekolah. Masa tu tingkatan 5 kita di SPM. Remaja-remaja gitu loh. Sekarang ni remaja kah kita ya? Sekarang kita sudah menjadi wanita. Okey. Masa tu kawan saya cerita, dia bilang dia ada tapi kita bukan bongkar aib Bukan. Cerita pasal pasal apa, adik-beradik yang bergaduh pasal biasalah pasal tanah. Biasa dengar juga kan? Common. Biasa dengar juga kan? Biasa dengar. Pasal tanah, tapi masalah dia kan orang tua dorang belum meninggal lagi. Salah, saya silap. Mama dorang sudah meninggal, tapi tinggal ada bapak dorang je. Tapi sebelum tu bapak dorang memang sudah nazak, memang sakit-sakit sudah. Tapi anak-anak dorang ni biasalah kan, orang tua kalau dorang ada tanah, ada apa semua, mesti jatuh pergi anak juga. Tapi yang anak ni macam tidak ada kesabaran. Mungkin sebab adik-beradik ramai, jadi dorang takut dorang tak dapat. Tapi tapi kesian pergi bapak dorang sebab masih sakit batu. Semestinya dorang hormatlah dulu, jaga dulu kah macam mana. Dorang jaga, tapi dalam masa yang sama dorang tetap tagih benda yang sama, tagih tanah maksudnya tagih pada bapaknya kan? Iya, tagih kepada bapak sama abang yang sulung tu. Sebab abang yang sulung tu pun salah satu yang jaga tanah tu di kampung. Dorang ni ada yang berumah tangga sudah, jadi ada yang tinggal di bandar sudah, ada yang tinggal di luar daripada kampung, di luar daripada keluarga. Jadi bila tahu pasal tanah tu, dorang semua berebut. Semua masing-masing yang macam, kenapa dia yang dapat semua begini? Kenapa berapa persen tinggi dari kita dia yang dapat begini-begini? Sedangkan dorang tak terfikir kah? Tanah tu yang jaga sepenuhnya abang pertama tu, abang yang sulung. Jadi tak masalah pun sebenarnya kan kalau dia dapat lebih daripada adik-beradik dia yang lain kan. Sebab dia lelaki, sama satu dia anak pertama. Lagi penting dia yang jaga tu tanah begitu. Dia yang jaga bapak dia begitu. Walaupun anak perempuan tu ada jugalah menjaga, tapi tidak sepenuh masa dia jaga bapak dia. Yang jaga tu anak pertama tu. Maksudnya yang berebut tu semua perempuan kah? Perempuan. Tapi yang lelaki ini taklah juga terlampau kan, lelaki biasalah kan. Kalau yang senang itulah yang dorang pilih. Tapi adik-beradik perempuan yang bergaduh-gaduh sampailah dorang bermasam muka antara satu sama lain begitu. Sampai kan di tahap yang orang tua dorang, bapak dorang meninggal, dorang masih bincang pasal itu juga. Dorang dah kesian kan dengan arwah bapak dorang tu. Tapi dorang taklah terlalu, mungkin kita nak nampak kan, dorang taklah mungkin terlalu kurang ajar masa tu. Tapi hati orang tua ni pun kan senang tergores, senang terasa hati dengan anak-anak, sikap anak-anak. Kenapa boleh begitu? Kenapa boleh begini? Dorang tak sayang aku kah? Aku ni anak bapak dorang. Begitu kali kan, tapi tidak dibagi nampak. Tapi yang anak-anak ni, begitulah.
bapak dorang sakit sampai meninggal, dorang masih bergaduh pasal tanah. Bergaduh pasal tanah, yang si perempuan cakap begini, dia adik, dia bungsu, dia perlu dapat begini. Nah, lepas tu yang di tengah yang begini pun begini. Lepas tu yang si abang ni pun satu juga. Dia tidak boleh bagi kata putus sebab dia bilang apa? Kita jaga dulu arwah ayah, dia bilang. Kita teruskan dulu macam mana begini, kita bincang bagus-bagus sampai ayah sembuh. Begitu bah, mungkin kan pikiran lelaki kan tidak macam perempuan. Perempuan ni complicated sangat. Lepas tu perempuan ni senang je pun, tinggal bagi, lepas tu begini itu je. Lepas tu kita gilir-gilir ganti jaga ayah, dia bilang begitu. Tapi kan apa yang kita cakap tu tidak mudah macam yang kita cakap, tidak mudah untuk kita buat. Ya. Sebab jaga orang tua kan susah. Lagi-lagi orang ni pun sudah berumah tangga, sudah ada anak, sudah ada tanggung jawab dengan suami, ada dengan anak. Jadi abang dorang ni pikir ke depan, yang dorang ni mungkin Pikir ke belakang. Ya, pikir ke depan juga sebab duit kan, untuk masa depan dorang juga. Tapi tetap juga lah orang nampak macam lain juga dia ni pikir harta ke apa. Mungkin tanah tu bagi dorang penting kali kan, tapi untuk anak yang pertama tu. Tapi dengar dari cerita kawan saya tu, dia bilang mungkin ada juga lah penyesalan dorang, tapi tidak nampak dorang tidak kasih nampak sangat. Tapi pasal pergaduhan tanah tu kamu mesti terkejut keputusan akhir dia macam mana. Siapa yang dapat ya? Adik-adik perempuan yang abang pertama ni, dia bagi untuk adik perempuan dia semua. Ibaratnya macam 100%. 100% tu adik perempuan dia ada berapa orang tu? Saya lupa ada berapa tu, tapi contohlah ada 4 gitu. Dia bagi semua sama rata, macam lebih dari dia, macam 2 begitu. Bukan 2 macam contohlah adik dia ada, saya lupa adik dia berapa, adik perempuan dia, tapi yang pasti contoh 3, dia bagi 30%, 30%, 10% baru untuk dia. Nampak betapa kasihnya seorang abang kepada adik-adiknya. Tapi masalahnya dong tidak kesian ke abang dorang yang jaga, abang dorang yang bercucuk tanam di situ. Jadi macam tidak fair lah untuk abang pertama kan. Lagipun yang bapak dorang pun berkemungkinan besar dia ada hajat juga pun mau bagi semua sama rata, tapi kan dia tengah nazak tuh. Jadi yang anak perempuan pun sama, tidak menunggu, tidak kesabaran. Tapi kemungkinan ada salah satu dari makciknya tuh, perempuan-perempuan ni, adik-beradik ni, salah satu yang push dorang untuk dapat harta, dapat tanah tuh laki dorang juga. Ada yang begitulah juga. Tapi yang dalam case dorang ni saya kesian tengok dengan abang pertama tu lah. Abang pertama yang kesian kan. Kalau dari kau rasa mana yang kesian dari dorang semua? Bapak dorang kah, abang dorang kah, saya rasa arwah bapaknya dengan abangnya. Sebab arwah bapak ni kan, masa dia hidup pun dia nampak anak-anaknya bergaduh pasal tanah. Kesian kan. Mesti dia susah hati. Dia bilang, kenapalah anak-anakku ni pasal tanah pun mau bermasam muka, mau berebut-rebut, mau bergaduh kan. Untuk abangnya pula kesian lah, sebab dia macam kira abangnya je yang peduli pasal bapaknya, adik-adiknya enggak. Kan lepas tu abangnya je macam yang sayang dengan adik-adiknya. Adik-adiknya macam tak peduli pun dengan abangnya, perasaan abangnya macam mana. Gitulah. Tapi kamu jangan, para pendengar jangan macam apa ni dong cakap ni kan, tema kasih sayang pasal adik-adik, tapi tiba-tiba pergaduhan. Tapi jangan salah faham ya. Ini masih dalam tema kasih sayang pasal adik-adik. Tapi macam yang kata pepatah yang saya cakap tadi, air yang dicincang tidak akan putus. Sebesar manapun masalah tu datang menimpa kita, adik-beradik tu bergaduh macam mana sekalipun, kasih sayang tu kau hilang macam mana sekalipun, bila kau berjumpa balik akan erat balik. Betul. Percayalah. Macam kita lah adik-beradik kan bergaduh. Dan ada pun cakap minta maaf kan, tiba-tiba macam pinjam barang je. Betul. Terus berbaik. Kan? Ego je bahkan. Betul ego. Tadi bagi saya Cik Nata lah. Itu kisah benar kan Cik Nata? Yang saya dengar. Yang Cik Nata dengar. Bagi saya pula, ini mungkin orang biasa dengar lah pasal yang adik-beradik yang saling tolong-menolong kan. Sebab abang saya lah tuh. Aduh. Ini pula sama je pasal kewangan ya. Okay. Dalam saya pun ada pakcik saya lah.
Tapi keluarga jauh jugalah. Dalam adik-adiknya tu, pakcik saya ni yang paling yang tidak beruntung dari segi macam kemewahan lah. Adik-adiknya yang lain tu ada yang kaya, ada yang bisnes, ada yang jadi cikgu, kan. Rumah dorang besar-besar, kereta dorang berapa biji kan. Tapi pakcik saya ni dia macam rumah dia macam ndaklah dia ndak bersyukur, tapi rumahnya tu macam sedang-sedang, keretanya pun satu, itu pun buruk-buruk. Jadi walaupun macam begitu kan, adik-adiknya yang lain ni, abang-abangnya, adik-adiknya selalu tolong dia. Macam pakcik saya ni, dia selalu minta tolong, macam tolong mbak, anakku mau sambung belajar. Lepas tu tapi tak ada duit. Jadi adik-adik pakcik saya ni, dia tolonglah dari segi duit kah, bagi belanja kah. Lepas tu pakcik saya ni, masa time anaknya sambung belajar, pakcik saya ni dia sakit. Tapi sekarang ni okey lah. Jadi pakcik saya ni dia bekerja dekat dia punya abang. Jadi sekarang ni dapatlah dia tolong keluarganya, anak-anaknya, macam begitulah. Okay. Kisah saya macam sekejap je kan. Cerita yang terlampau panjang kisahnya, sebab dia pasal pergaduhan adik-adik yang saling bergaduh. Betul. Lagipun apa yang kita cerita dua ni memang relate juga dengan kehidupan sekarang nih kan. Dari dulu sampai sekarang ada aja pasal bergaduh kah, kasih sayang kah. Biasalah adik-beradik kan. Berkawan pun kita boleh bergaduh, ni kan pula adik-beradik yang darah daging. Tapi kasih sayang tu jangan diragukan. Kasih sayang adik-beradik tu sentiasa bertambah. Betul. Jadi mungkin saya mau tanya Cik Nata jugalah. Tadi kita bercakap panjang lebar, kita baca puisi lagi Cik Nata. Jadi apa pengajaran yang mungkin Cik Nata dapat daripada podcast ni? Pengajaran dari awal kita bercakap tu. Ya, betul. Okay. Pengajaran yang paling yang saya boleh highlight di sini, sentiasalah mengasihi dan menghormati adik-beradik kita, macam mana sekalipun bentuk dorang, macam mana sekalipun kejayaan dorang, pendidikan dorang kah, kewangan dorang kah, kita ndak boleh pilih kasih dalam adik-beradik. Betul. Jadi macam mana kita sayang orang tua kita, begitu kita sayang adik-beradik kita. Sebab orang tua kita kasih keluar kita, orang tua kita pun kasih keluar dorang. Betul. Jadi orang tua kita sayang kita lebih, orang tua kita pun sayang dorang lebih. Jadi apa salahnya kalau kita sentiasa berkasih sayang, sentiasa menghormati, sentiasa tolong menolong antara adik-beradik. Mungkin ada adik-beradik yang kurang senang kan. Tapi janganlah kita lupakan. Kalau kita susah, siapa yang tolong kita? Pertama mesti adik-beradik kan. Adik-beradik. Macam mana dia susah pun dia akan berusaha untuk tolong. Macam abang saya yang tercinta. Macam yang kisah tadi tu kan. I love you abang-abangku. My hero. Mungkin abang-abang Cik Nata ada mendengar kan. Mungkin dapat nanti mungkin saya suruh kasih dengar ke apakah kan. Mungkin dong kan ketawa. Tak apalah. Yang penting dong kau bagi tahu sama orang sudah pasal TV ya. Tak boleh Cik Nata. Ini hanya suara kan. Mungkin di real life mungkin para pendengar tidak mengenali kami ya. Kan betul. Okey Bena, nampaknya kita telah pun tiba ke penghujung rancangan podcast pada hari ini. Saya ingin mengucapkan terima kasih, ribuan terima kasih kepada Cik Nata kerana sudi menemani saya pada hari ini. Sama-sama kasih. Bercerita tentang kehidupannya bersama adik-adik dan juga tolong saya membaca puisi ya Cik Nata ya. Terima kasih. Tapi betul sejujurnya saya pun suka buat puisi, tapi kebanyakan puisi saya tu macam puisi cinta-cinta bah. Alamak. Macam yang cinta-cinta. Walaupun dak break dengan pasangan, ndak pernah bercinta pun, tapi suka pasal yang galau-galau ni. Jadi macam ada idea je kalau pasal galau-galau. Ndak apa Cik Nata. Tapi baca puisi ni first time dengar untuk semua orang ni. First time. Di sini saya mau cakap selamat berpuasa untuk semua. Membandingkan sekarang pun masih puasa ya. Puasa berapa ya? Puasa puasa tinggal 9, maksudnya ke 20 sekarang. Ke 20 ke 21 begitu. Begitulah. Okeylah. Nampaknya saya ingin mengucapkan terima kasih pada Cik Nata sekali lagi. Terima kasih juga. Tapi
Cenata, kita ada satu episode lagi ya. Kita Oke. bersama. Oh, Satu ataupun dua lagi. Kamu ndak akan berjauhan lagi dengan saya untuk Oke. kamu jumpa saya lagi. Oke. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada para pendengar dan jangan lupa dengarkan lagi episode yang seterusnya bersama Ya. saya juga Nurul Afifah, host setia Anda. Ya. Dan Bersama juga- nanti saya juga. Ya, nanti ya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Assalamualaikum, guys. Bye-bye. Bye.